TV KPM Pintu tingkap Eh, rasa buat pintu dulu kot Eh tak, tingkap dulu Eh, pintu dulu aku rasa ni Eh, tingkap kot Ah, pening lah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang ke Sukses SPM 2021 Anda bersama dengan saya, Lokman Hakim Ha, mesti anda tertanya-tanya kan, kenapalah saya duduk pening-pening pada petang ni kan? Ha, ha. Bukan apa, saya duduk pening. Nak buat pintu dulu atau tingkap dulu? Ha, mesti anda pun pening kan? Jangan risau. Kerana selepas ini, kita akan belajar bersama-sama tentang mata pelajaran pembinaan domestik iaitu kerja bata. Tapi sebelum tu macam biasalah, ke mana jua kita pergi, di mana pun kita berada, tolong terus jaga dan patuhi SOP. Yang pertama, pakai peritok muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal dan yang ketiga, pakai cecair pembasmi kuman kerana kita nak menang menentang COVID-19. Baiklah, sekarang jom kita lihat profil guru kita pada petang ini. Saksikan orang tua pernah berpesan, tak kenal maka tak cinta. Ha, jadi jom kita berkenalan dengan cikgu kita iaitu Cikgu Nur Akmal binti Hasan, guru kanan mata pelajaran uh, pembinaan domestik dari SMK Bahau Negeri Sembilan. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah sihat seadanya. Alhamdulillah cikgu. Baiklah cikgu, pada petang ini kita akan belajar berkaitan mata pelajaran pembinaan domestik Betul. iaitu kerja bata. Betul. Kalau boleh cikgu ceritakan sedikit sebagai pengenalan untuk kita semua uh -huh. tentang pembinaan domestik ini cikgu. Okay. Silakan. Pembinaan domestik merupakan satu mata pelajaran uh, vocational hmm. maksudnya pelajaran uh, subjek kemahiran, mata pelajaran kemahiran yang uh, melibatkan 70% dari mata pelajaran itu adalah berbentuk amali. So, pada hari ini kita akan tengok uh modul kerja bata yang akan uh, dalamnya ada cara-cara membuat bata hmm. ada bata uh, bertetulang nak macam mana nak pasang tingkap dan pintu hmm, dan memasang gerbang bata ada juga ada. wah rasa tak sabar nak mulakan kelas bersama dengan cikgu Akmal yeah. pada petang ini yeah. tapi cikgu tak syok juga kalau kita berdua je petang ni betul betul kalau saya nak jemput kawan-kawan lain di atas talian boleh boleh okey jom kita berkenalan dengan murid-murid atas talian kita assalamualaikum apa khabar semua? Sihat ke? Sihat cikgu. Okey, alhamdulillah. Itu dia, kacak-kacak belaka murid-murid kita. Baiklah, boleh tak kenalkan nama anda dan dari sekolah yang mana? Bermula dengan adik uh, Muhammad Idlan Fitri. Silakan. Nama saya Muhammad Idlan Fitri. Sekolah SMK Baru, umur 16 ta 16 tahun. Okey, baik. Terima kasih kepada adik Idran. Seterusnya, adik Rafizal kenalkan nama dan dari sekolah mana Boleh Rafizan? Okey, silakan. Dekatkan sikit uh, mic dengan mulut. Okey? Ah uh, buka mic, jangan lupa buka mic. Uh, dia tertutup pula cikgu. Okey, ha, silakan. Boleh? Okey, silakan. Rafizal. Nama saya Harun. Nama saya Rafizal. Sekolah sampai terdahulu Fauzan Sabah umur 12 tahun. Okey, baik. Terima kasih kepada Okey, saya senyum, senyum malu pula dia Cikgu Rafizal ni. Malu-malu. Okay. Malu-malu kucing eh. Okey, baik. Terima kasih Rafizal. Seterusnya, yang ada nama saya Cikgu. Ya. Yaitu Aiman Hakim. Oh, Aiman. Aiman Hakim. Kenalkan nama dan dari sekolah mana? Silakan. Saya Aiman Hakim and Sekolah sekolah menengah Kuala Sembau. <atif> Okey, baik terima kasih kepada Aiman Hakim. Selalunya orang panggil Aiman ke panggil Hakim dekat sekolah? Ah, uh, orang panggil Iman je Man ya. Man, kan? okay lah. Oh, Okeylah. Man ni. Sama dengan saya. Saya pendek orang panggil Man. Oh, yeah. Panjang mantul. <laughs> baik, seterusnya kita ada adik uh, Tarcilio Shady. Betul ke saya sebut nama awak ni? Nama anda ni? Kenalkan nama Betul, anda dan nama mana? Okey. <improvuk> ha. Silakan. Hai, nama saya Tarsilio Shedi Kelas saya lima kapa Saya sekolah di SMK Kinarut Papar Umur saya 17 tahun Okey, baik, terima kasih kepada Tarsilio Shedi Seterusnya yang terakhir, adik kita Muhammad Airil Shah Kenalkan Hai nama Ril. dan dari sekolah mana? Assalamualaikum cikgu Nama saya Muhammad Airil Shah uh, Dari sekolah SMK Kinarut Papar Berumur 17 tahun Okey, baik. Terima kasih ada Airel. Ini murid-murid kita yang lima orang ni dah makan belum semua ni? Dah makan eh? Okey, baru nampak bertenaga cikgu <laughs> kan? Ha, <laughs> baik cikgu. Sebelum kita nak mulakan kelas pada petang ini, ya. jom kita buat SOP dulu cikgu. Boleh. Saya jemput cikgu ke sini. Saya pakai dulu cecair pembasmi kuman. Kemudian cikgu silakan. Ya. Ah ha, yang kedua, di mana pun kita berada cikgu, kita kekal penjarakan fizikal dan paling penting pakai pelitup muka. muka. Baiklah. Ya. Sebelum kita nak mulakan kelas dengan cikgu kita pada petang ini, jom kita berehat seketika. Ya boleh. Ha, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim. Juga Cikgu Nur Akmal Binti Hassan. Guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional dari SMK Bahau Negeri Sembilan. Dan adik-adik kita yang kacak-kacak belaka. Ha, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kinarut. Papa Sabah dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Bahau Negeri Sembilan. Baiklah, Eh uh, cikgu? Ya. Yeah. Uh, saya rasa ramai tak sabar dah nak mulakan kelas tapi sebelum tu tadi saya dah tanya dah yeah. cikgu tentang pendapat mata pelajaran kita pada petang ini. Yeah. Sekarang saya nak pilih dua orang cikgu yeah. daripada lima orang murid kita atas talian ni mm -hmm. tentang uh, mata pelajaran kita pada petang ini. Saya agak tertarik dengan adik Idlan sebab rambut dia cikgu sebiji macam saya. Sama ah. <laughs> ah, kan. Okey. Idlan, apa pandangan anda tentang mata pelajaran uh, pembinaan domestik ini? Silakan. Okay. Saya saya amat betul dapat belajar topik ini kerana topik ini menyeronokkan. Hmm betul topik ni kalau kita belajar betul-betul memang menyeronokkan sebab yeah. kita boleh praktikal terus. Yeah. Okey baik. Seterusnya Adik uh, Tar Cilio Shady pandangan anda tentang mata pelajaran pembinaan domestik ini. Silakan. Bagi bagi pandangan saya tentang mata pelajaran pembinaan domestik dia agak menarik sebab dapat belajar tentang bata dengan jubin apa tentang apalah hmm. tentang komedi domestik betul kan ha kalau kita belajar betul-betul kita akan dapat orang kata terus praktikal lah selepas ini. Baiklah, tanpa membuang masa, jom kita hulurkan kelas kita kepada Cikgu Nur Akmal binti Hasan. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih Aiman. Aiman juga eh. Hakim Hakim. Ah, <laughs> Okey. Okey. Uh, hari ini uh, para pelajar para murid sekalian kita akan um, belajar mengenai kerja bater. Kita akan mula dengan 522. Ini lapisan kalis lembap sebab sebelum ni kita ada Cikgu Fazila, eh dia telah cover sampai 52.1. Okey, so hari ini Cikgu akan sambung mengenai lapisan kalis lembap. So sebenarnya apakah itu lapisan kalis lembap? Apakah itu kegunaan dia dalam pembinaan sebuah bangunan? Okey, lapisan kalis lembap ini sebenarnya adalah satu bahan Uh, yang digunakan untuk menghalang ser, uh, serapan cecair daripada masuk ke dalam kita punya uh, bangunan okey sama ada dari tempias uh, daripada tempias hujan hmm. ataupun kalau ada rumah bersalji bersalji ataupun resapan daripada bawah tanah masuk ke dalam kita punya lantai so ada beberapa jenis bahan kalis lembap yang selalu digunakan kita ada kepingan plastik. Kita ada lapisan bitumen dan kita ada bitumen cair. Tetapi tiga-tiga ini, dia digunakan di tempat yang berbeza dan pada keadaan yang berbeza. Tapi tugasnya satu, untuk menghalang cecair daripada masuk ke rumah kita. Okey, so ini adalah jenis-jenis bahan kalis lembab yang selalu digunakan. Yang pertama itu adalah yang tadi tu kepingan plastik. plastik. Yang pertama kepingan plastik. Kepingan plastik ini kita letakkan pada lantai sebelum lantai itu siaplah. Okey tanah letak kepingan plastik baru kita konkritkan dia. Okey untuk meresap untuk menghalang resapan air daripada tanah naik ke lantai. Okey nombor dua kita ada. Uh, lapisan bitumen uh, lapisan bitumen ni dia berbentuk kepingan mm -hmm. macam kertas tapi dia bukan kertas jadi macam kapet. tapi bukan kapet. Mm. so tugas dia adalah untuk menghalang cecair ataupun uh, basah daripada atas maksudnya daripada hujan salji uh, kita letak di atas bumbung sebelum kita letak genting ha saya rasa kebanyakan rumah-rumah kita ada cuma kita nampak, ha, ada ke mm, betul, tak nampak sebab dekat atas dan ha ya tak perasan. okey dan ketiga adalah bitumen cair. Ah bitumen cair ni dia panas eh. Sebab dia adalah tar. Hmm. Kita kita sapu dia, kegunaannya ialah di uh, bila untuk membaiki kerosakan. Baru kita guna bitumen cair. Maksudnya kalau kita ada rumah yang uh, telah retak, hmm. lepas tu uh, kita bertujuan uh, untuk tampalkan kita punya jubin untuk cover retak. Tapi sebelum kita kerbau jubin tu, kita letak dulu lapisan kalis lembab yang bitumen cair ni untuk menghalang resapan air daripada tanah. Okay, itu adalah jenis-jenis bahan kalis lembab tiga jenis yang kita biasa guna di dalam perumahan. Tapi sebenarnya kalau kita pergi kerja di luar sana, kita akan jumpa pelbagai jenis lah. Banyak tak? lagi ya? Kan? Ya, banyak jenis ikut keadaan, situasi, kos pun. Ha, supaya rumah kita tu mampu milik lah kan. Hmm, betul, ha, juga. ya. So, um, saya tugasnya, tugasnya masih sama iaitu untuk menghalang resapan air masuk ke dalam bangunan. Okey? Seterusnya, ha, yang ini. Cikgu terus bagi soalan. Ha, cantik cikgu. Ha, sebab kalau cikgu bagi cakap-cakap-cakap nanti belajar ngantuk kan. Kita belajar ha. kita uji terus. Ya, uji terus dan pelajar akan terus ingat. Ya betul. Okey. Mengenai lapisan kalis lembap. Okey. Jadual menunjukkan kesan lembapan pada tembok. Apakah kesan lembapan tu pada tembok? Kenapa kita tak nak lembapan tu pada tembok, okey? Tandakan betul bagi kesan lembapan yang betul pada tembok dan pangkah yang untuk tidak berkenaan. Alright guys. Boleh tak kita baca sama-sama? Ini macam agak logik-logik juga kan? Hmm, ha betul, kita tak, tak. perlu nak nak, hmm. nak hafal beliau ria ni macam ada <laughs> logik sikit. Okey. Kesan lembapan pada tembok. Pereputan pada binaan kayu. Betul ke salah agaknya Aiman? Okey Man. Jawapannya Aiman. Betul atau salah? Betul betul. Betul, betul cikgu. Betul. Ya. Maksudnya uh, kalau uh, kita tak nak lembapan tu pada tembok berlaku sebab hmm. kita tak nak binaan kayu pada rumah kita itu akan rebun. Betul? Okey. Okay. Alright. Okay. Yang kedua. Cat akan lebih berkilat. Betul ke salah Idlan? Cat hmm. akan lebih berkilat kalau rumah kita berlembap. Betul tak lain? Oh lah eh. <laughs> Salah, salah betul. Betul salah. Ah eh? ya ha. salah. Sebab kalau kita punya rumah lembap, maksudnya kalau kita kena hujan and then tak ada lapisan kalis lembap, cat itu akan menggelupas. Okey, itulah kesan lembapan pada tembok. Cat akan menggelupas. Seterusnya, ha ni, merosakkan sistem pendawaian elektrik. Boleh bagi jawapan Leo betul atau salah? Leo, merosakkan sistem. Jawapannya betul cikgu. Betul ke salah, Leo? Betul atau salah? Dia tengah fikir, cikgu. Ya, dia tengah fikir. Tiga, okay. dua. Bet betul. Baik, cikgu tiga Okey. Ya lembapan pada tembok kesannya adalah dia akan merosakkan sistem pendawaian elektrik sesebuah rumah hmm. maksudnya dia sangat bahaya eh kita tak nak dia ada um, lita pintas, betul. kita tak nak berlaku kerosakan pada bahan-bahan elektrik rumah kita right so kesan lembapan pada tembok adalah dia akan merosakkan sistem pendawaian elektrik seterusnya permukaan bata akan mudah berlumut boleh cikgu uh, tahu jawapan dia betul ke tidak airil Air permukaan batu akan mudah lumut. Betul tak itulah kesan lembapan pada tembok? Apa jawapannya? Betul betul. Okey, betullah. Berlumut tu yang kali hijau tu lah kan bukan mm -hmm. bukan cat hijau tau yang dia tumbuh-tumbuh kepada Aa, uh, dekat batu tu. Alright, dekat batu ataupun dekat uh, luar rumah ataupun dalam bilik air selalu, okey? Alright. So, yang yang seterusnya kesan dia betul tak? Kemasan pada dinding dan lantai lebih cantik. Siapa nak jawab? Ha, yang tak lain tak bukan, Rafizal, cikgu. Ha, Rafizal, ha, bagilah bagil jawapan betul ke salah. Okey, Rafizal, apa jawapan dia? Betul atau salah? Eh, <laughs> Rafizal? Balik. Ha? Ya? Jawapan dia? Yes. Jawapan betul. dia betul atau salah? Betul, ya? Balik, dah jelas. Kemasan pada dinding dan lantai lebih cantik. Adakah itu kesan lebapan pada tembok? Kalau kita punya tembok tu lembap, kemasan dinding dan cantai, lantai hmm. tu akan lebih cantik. Okey, betul atau salah, Rafizan? Salah, salah. Salah Salah, betul? Okey, terima kasih Wah. Rafizan. Dia puas Baik. fikir tu. Bismillah. alhamdulillah Han. Ha. Alright. So, sebenarnya kalau tembok kita lembap, kemasan pada dinding dan lantai akan mudah tertanggal sebenarnya. Kemasan tu apa? Kemasan tu maksudnya cat, jubin, itu panggil itu kita panggil kemasan. Alright. So, kita tak nak kita punya tembok uh, lembap. Alright, that's why kita guna uh, kalis lembap tadi tu. Hmm. Alright. Faham? Okay, seterusnya kemas ikat bata. Uh, this is my favorite part oh. sebab saya suka. <laughs> kemas ikat bata ni macam mana cikgu? Okay, kemas ikat bata ni apa? Kemas ikat bata ni adalah mota. Ni mota tahu. Hmm. tau. Maksudnya mota ni uh, yang di antara bata ni bata. Okay. Okay. Yang kita panggil dia kemas ikat bata itu adalah jenis-jenis dan bentuk-bentuk mota yang kita buat di antara bata dan bata. Okey. Ha, okey. Kita ada enam jenis. Kat sini kita ada sambungan rata. Kita ada sambungan kunci, sambungan jejulo, sambungan condong, sambungan terbenam dan sambungan V. Alright, ini bata, ini bata. Dan ini adalah mo mota. Kalau kita tengok kat sini, mota ada pelbagai jenis. Uh, bentuk dia tapi yang kita selalu nampak yang inilah kan uh, betul uh, rata ni je dia rata, rata je betul. tapi sebenarnya dia ada banyak jenis eh cikgu pernah tengok yang ini cikgu pernah tengok yang ini terbenam ya kita sebagai pelajar pembinaan uh, murid kita tengok sahaja benda ni kita dah tahu tah nama dia ha hmm. sampai tahap tu eh kita sebagai pelajar pembinaan kena tahu alright bila orang cakap eh rumah aku eh uh, kita kontraktor ni nanti kata uh, saya nak rumah saya buat sambungan rata eh Alamak, tak ingat sambungan rata tu macam mana. Kita ha. buka buku dulu ni. Ya kena buku dulu. <laughs> <laughs> Okey, taklah kita sebagai pelajar pembinaan kita mesti tahu. Betul. Dan untuk pengetahuan uh, a dan para murid sekalian, setiap ini ada alatan yang kita gunakan untuk buat dia. Ada nama alatan dia. Hmm. Okey, ya. Yeah. Alright. Saya rasa para pelajar pernah tengok alat-alatan tu eh dekat bengkel sekolah mesti ada. Alright, seterusnya. Ha, inilah proses macam mana orang sedang buat kemas ikat tu. Alright, boleh saya tanya, boleh saya tahu apakah nama alatan ni? Aiman. Aiman, apakah nama alatan ini? Hmm. -mm. Teka ke, teka ke? Teka teka Ini dah modul dua dulu kita dah belajar. Siapa boleh bagi tahu pada cikgu? Leo senyum-senyum okay, tu boleh jawab Leo. Uh, mungkin, mungkin ada kawan-kawan lain boleh bantu Aiman. Ariel yeah. ke? Nak pasal senyum Ariel tu? Ha Rafiza, Ariel, Edlan. Okey, Rafizal nak cuba. Apakah apa nama alatan alat ni? Dia start dengan sudip. Ha. Sudip apa? Rafiza boleh ke? Sudip apa? Leo ke? Lupa ah, cikgu. Okey, tak apa. Cikgu jawabkan. Sudah ikat. Ya, betul. Siapa tu? Aiman eh? Ya, betul. Namanya okay. adalah Sudip. Kemas ikat. ikat. Betul ya, betul. Eh? betul. terbaik Aiman. Oh, terbaik, so, oh, Aiman. Oh, terbaik, Aiman. Oh, terbaik Okey, okay. lah. itu Sudip kemas okay. ikat. Alright. Tujuan kita buat pelbagai jenis ni adalah satu untuk cantik lah ok nampak cantik kan nombor dua adalah supaya kita memampatkan mortar ni supaya tak berlaku resapan air ke dalam mortar ni itulah tujuan kita buat kemas ikat pada tembok alright dan perlu ingat uh, kemas ikat uh, kemas ikat ini perlu dibuat ketika mortar itu sedang basah ataupun lembap kalau oh, dah kering macam manalah nak korek betul, hmm, betul. okey so kita kena buat dia semasa dia uh, Semasa dia lembab ataupun dia separa basah itulah, mm -hmm. okay, alright. So alat, ha ni dia. Kenarankan langkah kerja membuat kemas ikat tersebut. Ha ni, ni. mana nak buat ni, mm. okay. First, ha ni. First ni pelajar mesti tahu. Mm. Okay. Menyediakan peralatan yang? dan bahan. Bahan. Okay. Sebab itulah kita sebagai kontraktorlah insya-Allah nanti mm -hmm. kita kena tahu peralatan apa dan bahan apa yang kita kena buat uh, kena ada untuk buat sesuatu perkara tu. Okey. Seterusnya kita kena mengikis lebihan mota. Right. Kita punya bata macam gini. Lepas tu ada motor. lebih kan? Ha. So kita kena kikis dia. Hmm. Mengikis lebihan mota. Okey, seterusnya boleh saya tahu apakah jawapan dia? Boleh bagi tahu siapa-siapa Aiman ke, Idlan ke? Okey. Leo ke? Apa langkah yang ketiga? Ha. Okey, uh, Idlan, apa jawapannya? Untuk Idlan langkah rasa ketiga? apa? Okey. Cikgu, saya nak cuba boleh cikgu? Ah, uh, Okey, boleh, boleh. Okey, yang ketiga ialah mengisi mota. Mengisi mota kat mana? Pada sambungan di tembok. Oh, hebatlah tadi <laughs> ini kan terkesima. Awak kata saya fokus <laughs> ni dalam kedai, ni. Oh, eh, kedai. Alhamdulillah, betul. Ha. Mengisi mortar pada sambungan tembok. Maksudnya kita okay. dah kita dah mengikis lebihan tadi, kita masukkan mortar yang lain ke dalam sambungan tembok tu. bagus. Wah, alhamdulillah. Seterusnya, lepas tu, lepas kita masukkan, kita padatkan guna alat tadi. Guna alat apa tadi? Apa nama dia? Sudip kemas ikat. ikat. Hmm. Ya. Ikat. Kita mesti kena guna sudip betul. Kau tak tak jadi tau. Tak jadi. Hmm. Alright. Okey, seterusnya so, kita ulang semua proses ni pada semua sambung sambungan. Okey, ini adalah uh, langkah kerja membuat kemas ikat. Bila namanya kemas ikat, dia adalah muta di antara bata tersebut. Itu hmm. kita panggil dia adalah kemas ikat. Okey. Okey, boleh set teruskan? Boleh cikgu. Okey, lepas tu dah siap semua untuk cantikkan permukaan kita tu, barulah kita bersihkan permukaan tembok. Ah ni saya ada soalan bonus ni. Ha. Nak bersihkan permukaan tembok guna apa para murid sekalian? Siapa nak jawab? Apa? Ah saya nampak ada orang jawab tu nama dia. Airil, Airil, Airil. Jawab eh tadi. Apa? Bukalah mikrofon. Okey, ah, ha, apa kat jawapan betul, dia? Apa? Okay, silakan. Nah. Guna Bantikku. apa? Ya. Apa jawapannya Aira? Guna apa? Tak dengar sayang. Ah uh, Aire dekatkan sikit uh, mic dengan mikrofon, mulut. Mikrofon. Supaya lebih jelas. Guna apa? Cikgu, spun. Ya, guna span. Hmm. Sebenarnya Iron ni pandai, cuma dia agak pemalu Betul, sikit. Cikgu. Ya. Dia manis orangnya. Dia ya, manis orangnya, okey. <laughs> so, kita bersihkan permukaan tembok kita yang telah dibuat kemas ikat itu menggunakan span. Okey. Okay. Baiklah cikgu. Jadi kita ada enam jenis ikat bata, kemas ikat bata. Yang pertama sambungan rata, yang kedua sambungan kunci, yang ketiga sambungan jejulur, yang keempat sambungan condong. Yang kelima sambungan terbenam dan yang keenam sambungan V. Betul, cikgu? Betul. Okey, banyak lagi yang kita nak belajar bersama dengan Cikgu Nur Akmal tetapi kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam Sukses SPM 2021. DD TV KPM Didek TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami semua dalam Sukses SPM 2021. Masih lagi bersama dengan cikgu kita iaitu Cikgu Nur no. Akmal Binti Hasan, guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bahau Negeri Sembilan. Juga adik kita atas talian dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kinarut Papa Sabah dan Sekolah Menengah Kebangsaan Bahau Negeri Sembilan. Baiklah, sebelum kita nak menyambung kelas kita, saya nak ulang balik apa yang telah kita belajar pada permulaan tadi iaitu ada tiga jenis bahan kalis lembap. Yang pertama, ha, catat eh, kepingan plastik, yang kedua, lapisan bitumen dan yang ketiga, bitumen cair. Baiklah cikgu. Saya nampak dekat sini ada susunan bata cikgu kan? Ya. Yeah nampak macam sama. Ada beza ke cikgu antara gambar tersebut? Ada, ada beza dia. Setiap uh, setiap lukisan ini dia ada nama dia. Nama dia lah ikatan tem, ikatan bata. Kita nampak dia serupa tetapi dia sebenarnya tak. Hmm. Okey, cuba kita tengok yang pertama ni, dia semua panjang-panjang untuk setiap lapisan, betul? Betul. Alright, untuk yang ke uh, gambar yang kedua ni, semua dia Pendek-pendek. Tapi dia sama semua. Ini pun sama semua. Alright. Ini kita panggil dia ikatan sisi butter. Sebab ini semua adalah menunjukkan se sisi sebuah butter. okey Butter kan macam gini. Betul kan? Betul. Betul. Okay, butter. Ini butter. Sebiji butter. Ini kita panggil dia kepala. Hmm. Ha. Ini kita panggil dia sisi. Dekat atas kita panggil dia lekap. Okey, ini adalah pandangan depan sebuah tembok. So, bila sisi dia semua kita nampak, kita panggil dia adalah ikatan sisi bata. Senang kan? Hmm. Yes. Untuk yang kedua, inilah kita panggil. Kita nampak dia K. Kepala semua. Apa hmm. dia? Betul lah. Hmm. Ya. Ikatan kepala bata. Okey, yang seterusnya. Ha, ini dia tricky sikit. Untuk lapisan pertama, semua kepala. Lapisan kedua semua sisi okey lap yang uh, lukisan yang ini pula dia selang-seli sini sisi sini kepala, kepala. sini sisi, sisi kepala. sini kepala so untuk uh, untuk ikatan bata yang ini boleh saya tahu Leo? ha Leo, Aha, apakah Leo. nama ikatan bata untuk tembok ini Leo? lapisan yang pertama. yang mana cikgu? Ini. Sini si kepala, kepala, lapisan kedua semua sisi Leo. Lapisan ketiga dia kepala semula. Oh. Ha, ya apa? <laughs> apa jawapan? Dia, dia, macam lap, dia lapis macam satu dua batak lah. Ya, so kita panggil dia apa? Ikatan apa? Ikatan Ha. Sisi. Bukan, ini adalah ikatan ink. Eh? Hmm. Grace. Ya. Okay. Yeah. Tak apa, Leo. Yang penting kan? berani mencuba. Ya, yeah, tak apa, Leo. Tahniah. Tahniah, Leo. Okey, tahu dia memang ada confusing sikit. Yeah. Okey, yang ke ini, bila dalam satu lapisan ada sisi kepala, sisi kepala, tak? sisi kepala, sisi kepala. Tengok ni, sisi kepala, sisi kepala. Ini adalah kita panggil dia ikatan Flemish. Flemish. Ah, ya. Yeah. So, menjawab soalan... Uh, Luqman tadi. Okey. Walaupun dia nampak sama, sebenarnya dia berbe berbeza. Okey. So, para pelajar, ini sebenarnya dah kena tera ni dekat tempat awal-awal dah belajar hmm. ni. Ha, Leo, hmm. bolehlah ulang kaji semula ya, Leo. Hmm. Alright. Seterusnya, kita tengok soalan. Rajah menunjukkan kerja pembinaan tembok bata. Okey, susun langkah kerja pembinaan. Okey, nanti next step kita tengok susun. Macam mana kita nak buat ni? Yang pertama sebelum kita pergi pada soalan, cikgu nak tanya. Apakah kegunaan tali ni? Hmm. Ha. Idlan boleh jawab Idlan, apakah kegunaan tali ni? Untuk sama rata. Okey, Idlan dekatkan sikit mic dengan mulut supaya lebih jelas. Untuk untuk sama rata. Sama rata apa? Bagi rapat-rapat. Okey, so sebenarnya bagus. Ya. Untuk panduan kepada orang yang buat butter ini bahawa butter jangan sengit, se hmm, sengit. Tak lah, cikgu. Ya, bukan tak cantik pun. Ya, nanti kita susah nak lepa. Hmm, ya, betul? ha okey. Ini kita panggil dia untuk menguji apa? Pugak ke? Aras ke? Jajaran. Hmm. Ha. Aiman. Rafizal. Ha. Airel, Aras ke? Siapa untuk menguji apa? Puga ke... Hmm. Jajaran. Okey, Ariel. Macam nak jawab tu, Ariel? Apa jawapannya? Ariel ni malu. Ha. Dekat sikit mikrofon, sayang. Okey. Aras. Aras dan juga jajar. Hmm. Jajaran. Oh, ada dua. Eh? Aras itu untuk kita tengok dia sama tinggi, sama level saja. Okey, hmm. ingat eh. Jajaran ni kita nak supaya kita punya butter ni... tak? sengit macam u uh, ula uh, okey alright so kita kegunaan tali ni okey kita boleh kita kat bengkel guna alat alat spirit betul okey hmm. tapi dalam pembinaan selalunya dia guna tali sebab bangunan tu panjang yeah, kalau kita eh. nak guna alat alat spirit takut tak tak apa tak tak cukup, uh, tak cukup ya alat alat spirit kita pendek macam ini je kan alright so kita nak buat susun langkah kerja pembinaan tembok bata First buat apa, second buat apa, third buat apa. Okey bersedia ya. Alright. <laughs> okay. Cikgu dah tolong lah. Last ya lah. Cikgu dah tolong F. Last ah. Je cikgu tolong. Satu <laughs> je cikgu? Satu je dah lah. Ah. Okay. Pelajar, pelajar dah buat dah semua ah. ni. So, yang first. Boleh bagi tahu cikgu apakah langkah yang mula-mula kena buat? Idilan ke? Ha, siapa? Siapa yang? Okay. Siapa yang nak jawab? Yang pertama Aiman. cikgu dia? Ha. Okay, apa jawapan dia? Apa jawapan dia? Apa jawapan dia Rafizal? Rafizal. Apa jawapan dia? Dia tengah fikir Tiga. Dulu. Dua. Dua. Satu. Oh, Rafizal jawab tu, tapi tak buka mikrofon <laughs> ke apa? Okey, Rafizal. Mungkin boleh uh, hidupkan mic. Apa jawapan dia? A, B, C, D atau E? Yang mana first? Ha. A, mana? Yang Okey. Ini adalah langkah kerja untuk buat tembok yang belakang ni, ...tapi tak ikut aturan. So, yang pertama sekali kita kena buat yang mana? A atau B atau C? Yang mana? Saya jawab pula, cikgu. Okey. Saya, saya cubalah. Okey, okey, okey. Sekejap. Meletakkan jejaring X-MAT pada lapisan ketiga bata. Mestilah um, salah. Sebab dia lapisan ketiga. Tiba-tiba hmm. dah ada lapisan ketiga. So, lapisan yang pertama adalah merancang tanda okay. ta tapak. Uh -huh. Okey, okay. kita nak buat hmm. macam mana? Merancang tanda tapak. Okey. Okey, yang kedua... Yang kedua adalah kita menerap lapisan pertama mm -hmm. ha dan menguji aras tembok. Okey, okay. yang B. Alright. Yang ke C. Aha, menerap bata kedua ialah bila kita dah buat lapisan, -lapisan Betul? pertama, kita uji dia barulah kita buat lapisan kedua, mm -hmm. kedua. Alright, seterusnya kita letakkan jejaring x-mat pada lapisan ketiga bata. Apakah jaring x eksmat? Kemudian kita, kita tengok okay? okay. apakah itu jaring x eksmat. Dan uh, yang last I. Uh, e, menerap hingga lapisan lapan bata. Kenapa lapan bata? Sebab kat bengkel amali kita lapan bata tinggi dia. Hmm. Ha, okay. Kita buat sampai lapan bata. Alright. Okay. Dan last sekali, mestilah kita menguji pugak dan aras tembok. Maksudnya, kita nak tembok kita itu sentiasa tegak dan tak sengit dan tak Bengkang-bengkok. Ya. Macam ular juga. <laughs> ini Puga dan Aras. Inilah perkataan-perkataan uh, yang pelajar pembinaan domestik kena tahu. Sebab inilah istilah dia. Okay? Puga dan Aras, tembok. Seterusnya. Ha, hmm. Ini dia tadi. Apakah itu lapisan X-Men? Ini dia. Untuk pengetahuan Lukman dan murid-murid dan juga uh, murid-murid MPW se-Malaysia -se cik, dalam bangunan uh, dalam tembok kita mm -hmm. tembok bata kita ada lapisan besi yang okay. ada di dalam tembok bata. Yang gambar kat sini nama dia jari-jaring X-men. Sebenarnya sebenarnya kita ada banyak lagi uh, tetulang yang kita guna dalam kerja bata. Boleh bagi tahu satu, Cikgu. Apakah nama tetulang dalam kerja bata? Ireland. Start daripada B iklan apa, apa iklan? Ireland. Okey, boleh hidupkan mic? Tak jelas Okey. Ini adalah tetulang dalam kerja bata. Nama dia x kan? Selain daripada x Apakah lagi nama tetulang yang lain yang kita boleh guna dalam kerja bata? Start from B. B R T O R. Brickter. Ha ni ha ah, kena ulangkan je balik ni. Alright, lepas tu kita ada uh, kita ada besi bulat Okey, ah yang lain ni cikgu ada lagi dua eh. Cikgu nak para murid nanti tolong baca semula. Ha, Okey, tertulang cikgu, eh? ya. Hmm. Tertulang dalam kerja bata. Okey, kita nampak kan ha, konkrit sahaja ada ada tertulang eh. Hmm. Sebenarnya dalam kerja bata pun ada. Dia ada tugas-tugas dia. Okey. So, macam manakah kita nak pasang? Nak pasang ah uh, x-mat ni dalam bata. Tengok. Alright. Ha kali ni cikgu tak tolong. Okey, cikgu. Saya nak cubalah, cikgu. Sebab tadi saya tak puas hati. Salah. Salah tadi. Saya salah. Okey. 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 Okay. Luma nak, nak, nak. Langkah satu, cikgu. Langkah satu yang mana? Okey. Langkah satu jawapan dia C. Rancang tanda tapak. Betul ke? Betul. Betul ke? Betul ke? Saya Jom kita tengok. Betul. Alhamdulillah. betul rancang juga. tanda tapak. Nombor satu. Okey. Setiap so, kerja pembinaan, mula-mula kita kena rancang tanda. Rancang kat mana kita nak buat? Besar mana? Panjang mana? Baru kita boleh buat. Sebab dah salah kita tak boleh simply robohkan. Betul. Okey, mm -hmm. kalau lukisan kena lepadam kan? Pembinaan tak boleh. So setiap kerja kita kena buat rancang tanda tapak. Okey, yang seterusnya. Terap tiga lapisan bata. Okey, lapisan pertama, lapisan kedua, lapisan ketiga. Betul. Macam ini kan bata kita. Okey, kita terap sampai tiga lapisan dulu. Tiga lapisan bata. Langkah ketiga, boleh beritahu saya? Aiman, langkah ketiga lepas kita terap tiga lapisan bata, apa dia Aiman? A, B. Yang mana? A ke Atau B ke? A kot. A. <laughs> A cikgu. A, ya yeah, ke A? Tengok sikit jawapan dia. Ya, yeah, okay, betul. yeah. Pandai Aiman. Tak lagi okay. setakat ni. Yes, betul. Bermaksud... Kita kena ukur dan potong ekzibat ikut saiz tembok kita lah. Alright, supaya tak berlaku pembaziran. Okey, langkah keempat boleh bagi tahu saya. Leo, langkah keempat apa Leo? Saya tidak berapa nampak cikgu Okey okay. Biar cikgu bagi tahu jawapan ni Kalau macam tu value Okey Selepas kita potong dan ukur uh, X-MAT uh, Ukur dan potong X-MAT Apa yang berlaku lepas tu adalah Kita letakkan Jari X-MAT tu Pada lapisan ketiga tadi Kita letak hmm. atas dia ah, Cikgu selalu pakai guna X macam ni Menunjukkan dia ada lapisan kat situ Okey Seterusnya Langkah lima Langkah lima adalah lepas tu kita terap bata sampai lapisan ke enam. Okey, seterusnya kita di last. Kita letak dia lapisan kat, kat enam pun ada. Bermaksud X-Mat ni ada dekat lapisan tiga, lapisan enam. Sebab X-Mat ni selalunya kita akan letak pada setiap tiga lapisan. Lapisan lapisan tiga. ...lapisan enam, seterusnya lapisan sembilan, seterusnya lapisan dua belas. Dia mesti um, setiap tiga lapisan. Tujuan adalah hmm. untuk lebih mengukuhkan tembok tersebut, Luqman. Okey. Ya, ya. Baik, cikgu. Jadi kita ada empat jenis uh, pembinaan tembok. Yang pertama, ikatan sisi bata. Yang kedua, ikatan kepala bata. Yang ketiga, ikatan uh, English Nah, yang keempat, ikatan Flemish. Betul, betul cikgu? Betul. Okey, baiklah. Kita nak belajar banyak lagi dengan cikgu Noor Akmal. Tapi macam biasa, kita nak rehat seketika. Kembali selepas ini, pastinya dalam sukses SPM 2020. 2021. 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Adik Aiman terlalu obses obses terhadap Pak Kasim. Terima kasih menonton sukses bersama saya Lokman Hakim. Ha dan juga cikgu yang cantik pada petang ini iaitu Cikgu Nur no. Akmal Binti Hasan, guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional dari SMK Bahau Negeri 9. Juga adik-adik kita yang kacak-kacak di atas talian. Jangan cakap abang Hakim tak payung eh. Ha baik cikgu. Ya. Okey cikgu, inilah yang saya pening Tadi cikgu ya. nak buat pintu dulu atau dulu? Pintu dulu tingkap dulu? Ha, okay. Okay, dulu. <laughs> okay, kasih, right, pintu dulu ke tingkap dulu? Jawapan ya. Ha, Okey. silakan dulu. Terima ha. kasih Luqman. Alright, pintu dulu ke tingkap dulu? Jawapan dia sama-sama. Okey. Okay. Okay. Alright, dia seiring dia Luqman eh. Bila hmm. kita buat tiga, betul dalam perumahan dalam pembinaan ni kita kena ada uh, rancang, merancang. Okey, naik 3 4 bata kita terus pasang ini kita kira berapa salah kontraktor tahulah naik dia tak budak siap baru kita baru nak buat lubang untuk pintu tak boleh dia kena seiring dan sejah sejalan Pernah pelik tak pernah tanya tak kenapa tinggi sangat rumah ni ni lompat ke apa hmm, tahan okey <laughs> okay, tak nanti uh, kontraktor dah siap ini kan floor beam kan okey nanti ha. dah siap dia akan letak tambah tanah semula. Kalau tinggi sangat dia akan buat tangga. Okey. Ha macam tu. Okey. ataupun dia nak buat dia punya aa, kaki lima kat tepi tu. Okey. Alright, untuk gambar ni perkara yang cikgu nak tengok aa, fokuskan adalah kita mesti ada perkara ini. Ha apa ni? Apa namanya? Ini adalah nama dia rembat ataupun topang. Topang rembat atau topang yang akan memegang kerangka tingkap ni tingkap elok eh, man walaupun okay. nampak macam pintu kan dia tingkap Inilah adalah kerangka tingkap dia akan pegang kerangka tingkap dan pegang kerangka pintu semasa kerja-kerja pembinaan dilakukan dan perkara ini dia mesti fix eh dia tak boleh kita dah pasang eh nak nak eja-eja tak boleh hmm. dia kena fix sepanjang pembinaan makanya yang penting kat sini adalah semasa pasang ni kita dah tahu dia mesti tegak supaya pintu kita boleh dipasang dengan cantik. Kalau kita tak pasang tegak tak cantik nanti pintu kita tak boleh masuk. Tak kita nak ha, open pintu pula kan. Ha okey. So walaupun nampak perkara ini remeh, topang dan rembat ni remeh tapi dia sangat penting dalam pembinaan. Okey. Maka ha raja menunjukkan kerangka pintu pada sebuah rumah yang sedang dibina. Okey, dia tengah buat lah. Kita mm -mm. pasang tingkap. Okey. Anda sebagai tukang yang diupah untuk memasang kerangka -kerang pintu tersebut. Ha, maksudnya kita pasang rumah orang, bukan pasang rumah kita. Kalau pasang rumah kita, sikit-sikit tak jadi tak apalah kan. Kalau rumah orang tak jadi, tak ada pintu tak bayarlah kita <tuk> tu. Okey. Alright. Soalan yang pertama. Nyatakan dua alat pengujian. Ha, macam mana kita nak tentukan kita punya pintu tu Tegak dan tepat semasa dipasang kena guna alat apa? Ah uh, boleh saya tahu Rafiza? Rafiza? Okey. Leo hmm. angkat tangan Cikgu, Leo. Oh Leo angkat tangan ke? Uh, Leo nak jawab. Okey, ya okay. yeah, bagus Leo. Kita bagi Leo dulu. Apa alat dia? Alat yang apa Cikgu untuk mengukur macam pita pengukur kah? Ah uh, untuk menguji kita punya pintu tu tegak ataupun tidak. Hmm. Semasa pasang. Apa alatnya? Apa alat dia? Mm -hmm. Ariel boleh jawab Ariel ya? Mm. Ariel, apa jawapannya? Oh, Ariel tak tahu? Aras. Okey, aras. Aras? Sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi. Aras. Aras spirit Ya, alat aras spirit. spirit. Betul. Yeah, betul, spirit. Betul, yes. Terbaik, Best. Betul, terbaik, Alo, alat aras spirit. Okey, selain daripada itu, kita juga guna sesiku pemidang. Okey, kenapa kena pemidang sebab ini adalah tingkap kita eh no tingkap dan pintu kita. Kita nak pastikan dia betul-betul 90 darjah. Heem. Baru kita fixkan. Untuk tentukan dia betul-betul 90 darjah, ini kita gunakan sesiku pemih pemidang. Digunakan bersama alat aras spirit. kita letak aras spirit kat sini. Bubble dia kena tengah-tengah, betul? Ah okey, bersama sesiku pemidang dan untuk zaman kalau kita kerja kat kontraktor dulu, kita tahu. Kita kena guna benang penanda dan pelembap. Maksudnya kita letak benang dekat tengah-tengah ni. Ada pelembap, dia mesti tegak dekat ada satu point. Okey. Ini adalah tiga alat pengujian yang digunakan dalam um, memasang kerangka pintu tersebut. Penting tak ni? Penting, okey. Alright, langkah kerja. Ha. First nak buat apa? merancang tanda kerja. kerja. Misti, jangan tempat tingkap kau pasang pin. Okey? Okey. Kau mesti tahu kat mana nak pasang apa. right? Okey. Seterusnya kita letaklah kita punya kerangka pintu dan tingkap tu di tembok bata. Maksudnya kita dah ada tembok letak dia. Okey. Seterusnya menguji kerataan menggunakan alat alat spirit macam elio cakap tadi okey alright seterusnya Memak dah, dah dah clear dah clear kat sini alat semua dah clear 90 darjah kat sini bubble tengah-tengah barulah kita pasang topang pada kerangka dan fixkan penting kan penting okey memasang topang pada kerangka lepas tu menguji ketegakan Menguji kerataan dekat atas tau nama dia. Kerataan. Hmm. Ketegakan dekat mana? Dekat sini. Tegak ni. Tapi ni hujung ni kita panggil dia menguji ketegakan. Ha, jangan sengit pintu rumah kita, okey? <tuk> Alright. Lepas tu, ha, barulah kita memasang tambatan keluli. Lokman tahu tambatan keluli ni apa? Hmm. tak tahulah cikgu. Okey. Lokman, kita kan ada uh, tembok kat sini kan? Uh -huh. Alright, baru kita letak pintu. Betul? Okay. Pernah tak Lokman terfikir macam mana pintunya tak terkeluar daripada tembok tu? betul juga. Ah. So kita ada keluli letak kat sini, besi, okay. besi. Lepas tu kita letak bateri atas keluli tu. Hmm. So dia pegang pintu dan fix pada tempatnya. Tapi dengan syarat kita punya kerangka ni mesti dan kerangka kita mesti ditopang dengan baik barulah hmm. kita letak kita punya Uh, tambatan keluli itu Kalau tidak Kalau salah Kita takkan nak Nak, nak pecahkan balik Tembok ya. ni kan Rugi Rugi masa Rugi Betul. kos Rugi bahan ya? Namanya semua kerugian lah Okay So adik-adik Dan para pelajar sekarang Adakah Nampak flow kerja dekat sini Nampak kan First merancang tanda kerja Lepas tu kita letak kerangka Lepas tu kita Uji kerataan Which is atas Lepas tu kita pasang topang Lepas tu kita uji Ketegakan ni batu kita letak tambatan keluh keluli. Okey. So guys, ada soalan kat sini? Ha. Tak ada. Okey, cikgu. Boleh, okay. teruskan? Boleh teruskan? Boleh teruskan. Okey. My favorite subject. Hmm. Pembinaan gerbang batu. Hmm, ha, cantik, umat ha macam tu ha. Okey. Okay. Selalunya kita yang gerbang batu ni zaman dulu-dulu je kan? Zaman dulu-dulu je kan? Tapi tak. Rumah moden pun ada gerbang bata, tapi hmm. rumah ini bukan rumah cikgu. Oh. <laughs> macam dekat overseas juga. Macam macam ya ke? Rumah cikgu kampung ada. Oh, okay. ha, macam tak kampung cikgu ada ni. macam nak Ah, ya memang cantik. Kita ingatkan dia untuk rumah orang dulu-dulu sebenarnya. Tengok gerbang bata. Okey. Nampak tak dua gerbang bata? Nampak sama tapi tak sama. Hmm. Apa yang tak sama? Nampak sama gerbang bata. Tapi tak sama. Apa dia? Saya rasa nampak macam yang tu panjang sikit batangnya. Oh. Betul, cikgu? Betul. Oh, uh, tak. Kurang tepat. Okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okey, baik cikgu tahu. Hmm. Dekat sini kalau kita tengok, dia punya bater ni ber bukan berbentuk empat segi macam ni. Dia berbentuk pendek sini, dia panjang macam ni. Hmm. Betul tak? Betul, betul. Bermaksud bater ini khas dibuat untuk membuat gerbang. Okey. Gerbang separuh bulat nama dia ni. Tapi kita juga boleh guna uh, butter biasa untuk buat gerbang. Okay. Dia pak segi Faham. biasa. Tapi kita susun biasa, tapi nanti akan ada gap yang besar kat sini, kita letakkan simen atau mortar. Ha, hmm. ini simen atau mortar ini adalah berbentuk baji nama dia. Ha, kat bengkel pelajar buat yang ini. Betul? Ya, buat ni kan. Kita buat dua. Kita buat pemusat gerbang pemusat gerbang dan ini adalah gerbang separa bulat. Hmm, Okey, okay. nampak beza dia. Okey, beza dia adalah butter dia berbentuk ini butter khas yang digunakan untuk membuat batter. Butter khas. Kalau kita banyak duit, kita boleh memang kita nak buat cantik-cantik, boleh buat ini. Tapi kalau kita biasa-biasa je, kita boleh guna Bata biasa untuk membuat gerbang dah tapi mota ini mestilah berbentuk baji. Okey, baik cikgu apa pun perlu kepada perancangan. Ya, betul perancangan. Betul. Baik, terima kasih kepada cikgu Nur no. Akmal binti Hasan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bahau Negeri Sembilan. juga murid-murid atas talian kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kinarut Papa Sabah dan Sekolah Menengah Kebangsaan Bahau Negeri Sembilan. Juga adik-adik murid-murid kita yang menonton dari rumah. Akhir kata, senyum nampak gigi. Ada rezeki, adi jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye-bye. Terima kasih, cikgu. Ya, sama-sama.